Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam didatangi oleh Syedina Umar ketika mengatakan meminta izin untuk memenggal kepala munafikin Abdullah bin Ubay bin Salul atau seorang yang digelari dengan dhul Khuwai Surah. Kata Syedina Umar, "Izinkan saya penggal kepala orang itu." Katanya, "Nanti orang akan kata Muhammad bunuh kepada temannya." Mereka jelas munafik. Tapi karena menampakkan Islam, masih salat di belakang Nabi. Terkadang keluar berjihad bersama dengan Nabi walaupun niatnya adalah untuk semata-mata mendapatkan keduniaan. Tahukah apa yang berlaku kepada Abdullah bin Ubay bin Salul ketika meninggal dunia? Abdullah bin Ubay bin Salul yang banyak ayat di dalam Al-Qur'an turun mencerca kepada dia. Ketika meninggal dunia, anaknya juga bernama Abdullah. Datang kepada baginda Rasulullah dan meminta kepada Nabi agar supaya Nabi memberikan pakaiannya. Untuk dikafankan kepada jenazah bapaknya. Yang merupakan ketua munafiqin yang sepanjang hidupnya menyakiti kepada Nabi SAW. Maka Nabi beri bajunya. Kemudian meminta kepada Nabi. Tolong Tuhan menjadi imam. Kepada jenazah. Ketua kaum munafiqin. Nabi mengatakan iya. Maka Nabi ketika menghampiri. Untuk melakukan salat jenazah turun firman Allah Subhanahu wa taala yang melarang kepada baginda Rasulullah berbuat demikian. Dalam satu riwayat yang lain adalah Nabi salat setelah itu baru dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Falhasil sikap nabi kepada golongan yang jelas munafik tetapi daripada zahirnya yang masih nampak salat Maka Nabi masih menjaga kehormatan agama daripada segi zahir yang ada kepada orang. Kita punya zaman sekarang ini adalah akhir zaman. Yang dilihat orang bukan hanya solat sahaja. Tetapi dia berpuasa seperti kita. Dia pun hadir dalam majlis-majlis ilmu. Dia pun juga punya praktikal sama, hanya beberapa perkara yang berbeza. Karena perbezaan-perbezaan al-fara'iyat dijadikan kepada perbezaan yang mendasar sehingga mengikut kepada hawa nafsu tergelincir mengkafirkan atau mengeluarkan seseorang daripada agama Islam karena hanya berbeza dengan ideologinya atau pegangannya sendiri. Ini bahagian daripada fitnah akhir zaman. Kufaran, yakni saling kafir mengkafirkan satu dengan yang lain. Walihada Nabi mengingatkan supaya menjaga lisan daripada mengkafirkan orang lain yang kalau tersilap sifat itu akan kembali kepada yang mengucap. Kemudian baginda Rasulullah bersabda Alqaidu fiha khairun minal qaim Yang berduduk bila mana fitnah itu terjadi Duduk di rumah lebih baik daripada berdiri Wal mashi khairum minasai Yang berjalan lebih baik daripada yang lari Fakasiru qisiyakum Patahkan atau pecahkan Busur panah kamu Kemudian potong-potonglah tali pada busur uh, uh, busur panah kamu. Ya ini kalau panah itu dia ada busurnya dia ada talinya, busurnya suruh patahkan kasiru kasiru itu maksudnya yakni disuruh hancur di, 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 dihancurkan sehancur-hancurnya. Kalau hanya dipotong sahaja Mungkin boleh diikat balik Tapi ini suruh hancurkan Supaya tak boleh lagi diguna Talinya Disuruh potong-potong Supaya tak mungkin untuk disambung Apa sebab? Karena fitnah itu bila berlaku Dan seseorang mempunyai senjata Walaupun senjata itu patah maka dia akan terpanggil untuk menggunakan senjata dan membunuh kepada saudaranya yang beriman lebih baik menghancurkan semua persenjataan untuk tidak terlibat dalam kancah membunuh menumpahkan darah orang lain kemudian wadribu suyufakum hancurkan pedang kamu bil hijarah Nabi pun menyebutkannya dengan begitu terperinci dan detail. Hancurkan pedang dengan batu. Yang ini bukan hanya dipatahkan. Tapi dihancurkan dengan batu sehingga pedang itu tidak lagi tajam. Sampai habis tak boleh nak guna. Supaya tidak terpanggil seseorang kalau masih mempunyai potongan pedang digunakan untuk melukai kepada orang muslim yang lain. nabi memberikan satu sifat yang cukup jelas dan detail untuk mengelak daripada pertumpahan darah atau membunuh kepada orang lain kemudian fa Adam kalau sudah senjata dipatahkan panah pun dihancurkan kalau orang yang terlibat dalam kancah fitnah itu, datang ke rumah kita dan dia gunakan senjata untuk membunuh kepada kita apa patut dibuat kata baginda Rasulullah jadilah kamu umpama salah seorang daripada anak Adam siapa salah seorang daripada anak Adam Habil dan Qabil ketika berselisih Qabil mengatakan la'aktulannak aku bunuh engkau Kata Habil mengatakan: la bascut illya yadka li taqtulni, ma ana bbaucut yadiya ilayka li aqtulak. Inni akhaful Allah. Kalau engkau nak hulurkan tangan engkau bunuh aku, aku tak akan hulurkan tangan aku untuk bunuh engkau. Saya takut kepada Allah daripada dosa menumpahkan darah orang lain. Engkau nak bunuh bunuh, tapi aku tidak mahu tergelincir untuk membunuh kepada sesiapa pun juga. Kata Nabi. Kalaupun kamu dilawan untuk mengajak membunuh, terlibat dalam fitnah lebih baik kamu dibunuh berbandingkan kamu terlibat membunuh kepada orang. Ini adalah fitnah akhir zaman. Bukankah di zaman kita sekarang adalah mudah orang untuk terlibat dalam fitnah walaupun hanya sekedar dengan email ataupun internet form daftar untuk masuk dalam grup jihad dia pun daftar. Siapa yang nak dijihadkan, nak berperang dengan siapa, dia tak tahu. Faham tom, hadha fitnah akhir zaman. Yang terakhir. Fitnah akhir zaman, kata baginda Rasulullah SAW dan saya akhiri. Kelas pada malam hari ini. Saya ti'alan nasi sanawatun khadda'at. akan datang kepada manusia bukan kepada orang beriman saja tapi kepada manusia yakni kepada umat manusia tentunya setelah Nabi sallallahu alaihi wa wasallam sayati nasi sanawat akan datang kepada manusia tahun-tahun pun juga plural maknanya banyak tahun apa sifat tahun-tahun itu khadda'at banyak penipuan dalam bentuk apa penipuan itu yusaddaq fiha al-kadhib pendusta akan dipercaya wa yukadzab fiha as-sadiq dan yang jujur dianggap pendusta wa yu'taman fi hal kha'in akan dianggap pemegang amanah seorang yang berkhianah wa yakhunu wa yukhawwan fi hal amin dan akan dianggap orang yang amanah sebagai orang yang berkhianah yang jujur dikatakan pendusta yang pendusta dikatakan jujur yang khianah dianggap amanah yang amanah dianggap khianah Na apa lagi zaman kalau sudah macam tu? Kemudian, wayang tu kufiah arway bida dan akan banyak bercakap pada zaman itu, tahun-tahun itu golongan namanya arway bida. Qila wabarway bida? Apakah itu arway bida? Katanya arjul tafih fi amril ammah. Orang yang dia tak ada nilai tapi dia campur tangan dalam urusan orang ramai. Ini yang boleh untuk dilihat daripada kita punya zaman adalah media sosial. Khabar yang diterima melalui al-i'lam melalui sosial media baik itu daripada kabar yang sampai sebelum dipastikan benarnya atau hari ini berita begini esok berita yang bercanggah dengan berita hari ini sehingga penonton setiap berita menjadi bingung disebabkan perubahan berita hari ini kata fulan esok kata oh bukan fulan Kata si orang yang tengok, "Ay kemarin katanya Fulan, kenapa sekarang jadi Fulan?" Dan ini ada bahagian yang terjadi, kita punya zaman sekarang. Pendusta, karena yang berdusta itu dengan pelbagai macam wasilah, dengan sosial media. dengan sebarannya sehingga lama-lama yang dusta karena lama dipertahankan menjadi jujur yang jujur karena dihebohkan dihebahkan oleh sosial media pendusta jadi pendusta yusaddaq fi al kadhib wa yukadzdzab fi as shadiq yang jujur dianggap pendusta yang pendusta dianggap jujur